up. Okay, what's up guys? Okay, untuk petang ni trip kita cuma sekurang-kurangnya saya seorang ya. So, okay, see this view kawasan spot kita. Okay, jom. Kita try top water dulu. Okay, spot ni sebenarnya saya dah lama tak masuk lah. Dah berbulan-bulan, boleh katakan nak dekat setahun lah. Dulu spot ni lain sikit, tapi sekarang dah berubah. Kawasan dia pun dah berpagar lah. Okay, jom. Dulunya spot ni memang favorite saya. Toman, Bibi, memang banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni kita menggunakan set UL. Astralight Discovery 2.26 LB. Tali Fireline 6 LB. Kemudian reel Daiwa Revros. Bibi kerecen beli-beli si mantap. Land. Oh,
on UL. الحمد لله terbaik. Mantap. Okay, beli-beli lagi. Beli-beli. Okay. Hai semua. Lebih kurang dekat 40, 38 cm.